YouTube, saya Sean daripada Blaster Mania. Okay, so hari ini kita adalah hari yang Sean janjikan, iaitu 16 hari bulan November, iaitu pengumuman giveaway, pengumuman giveaway 60,000 subscriber yang kita akan bagi 3DG, G17. Okay, sebelum kita bermula, kita tengok-tengok sikit ataupun kita review-review sikit cara nak join dengan syarat-syarat dia. So, kalau dah dapat syarat semua yang dipilih tu akan dipilih sebagai pemenang lah. Okay, so dia buka kepada semua Malaysian yang berumur 18 tahun ke atas. Artinya kalau anda adalah daripada Indonesia ke, daripada Vietnam ke, Brunei ke, daripada Australia ke, memang kalau anda dipilih, anda tak dapat lah nak menang. Kita nak bagi Malaysian saja dan berumur 18 tahun ke atas. Kalau anda umur bawah 18 tahun ke bawah, memang kita tak bagi ya. Saya akan minta IC nanti. Okay. Dan juga, kecuali fans Sarawak lah. Sorry Sarawak ataupun fans-fans daripada Sarawak. Memang daripada dulu sampai sekarang tak pernah boleh ya nak post barang daripada sini ke sana. So, selain daripada fans Sarawak, memang boleh lah. Okay. Dan di sini apa yang anda perlu buat adalah penuhkan dua syarat yang ini ya, dan menanglah kalau anda dipilih. Syarat pertama, ini sangat penting ya. Anda mesti adalah subscriber kepada channel YouTube kami terlebih dahulu ya. Memang anda perlulah adalah subscriber. Sebab kita bagi kepada fans kami, artinya bagi kepada subscriber kami lah. Kalau anda bukan subscriber kami, memang sorry to say lah, kita tak boleh nak bagi ya. So, dah subscribe kepada channel kami, apa yang penting adalah anda kena set subscription anda kepada public. Artinya, kita check channel anda ataupun you punya channel lah. Setiap seorang ni memang dikira anda memiliki channel anda sendirilah. Kalau anda mempunyai account YouTube, walaupun anda tak upload video apa-apa pun, itu memang consider channel anda juga. So, anda kena set kepada public subscription ni supaya kita boleh nampak anda memang adalah subscriber kami. Kalau tak nampak, memang kita tak boleh nak bagi ya. Kalau anda dah hide ataupun anda dah privacy kan dia, memang kita tak nampak, kita tak boleh bagi. Okay. Dan yang ini pula, jawab yang kedua lah. Jawab soalan yang ini. So, ada A dengan B. Yang A, anda kenalah bagi ucapan tahniah kepada Blaster Mania kan atas pencapaian 60,000 subscriber ni. Walaupun memang tanpa anda semua, siapalah Blaster Mania, 60,000 ni memang anda salah seorang daripada 60,000 ni kan. So memang apa pun ucaplah tahniah juga kan. Walaupun memang tanpa anda, siapalah kami. Okay, so adalah ucapan tahniah walaupun ringkas-ringkas ya. Okay, supaya kejagalah hati sikit Sean ni ya. Jaga hati Sean ni sikit. Anda ucaplah tahniah apa-apa pun ringkas-ringkas, pendek-pendek pun boleh lah. Dan yang B, okay, jumlahkan berapa banyak kali Velcro patch Blaster Mania muncul di sepanjang video ni daripada mula sampai akhir. Anda kenalah tengok sepanjang video yang ni ya. Macam ni dia keluarkan patch ni kira sekali. So jawapan yang betulnya adalah 23 kali ya. Patch ni keluar daripada kiri ke, kanan ke, tepi ke, bucu ke, sikit ke, penuh ke, 23 kali. Kalau anda jawab selain daripada 23 kali, jawapan tu salah. So memang tak boleh dipilih sebagai pemenang . Okay. So pemenang saya akan pilih sekarang dengan menggunakan website lah, YouTube Random Comment Picker. Dia akan pick secara random, secara rawak, salah seorang daripada banyak-banyak di sini. Ha, nampak tak? Banyak-banyak di sini ada 397 komen. So artinya at least ada 300 lebih lah. So kita mulakan sekarang . Jom kita pergi kepada YouTube Random Comment Picker. So ini website dia.
Dah masuk, kita ambil link yang ni. Copy link, lepas tu kita letak kat sini. Okay, so filter duplicate user, include reply to comment. Maksudnya macam tu lah. So memang saya filter, artinya walaupun anda jawab lah banyak-banyak kali di sini pun, anda jawab banyak-banyak kali tak guna. Memang dia akan pick satu je daripada banyak-banyak anda jawab tu. Okay, jom kita lihat berapa banyak unique user tu maksudnya yang satu lah. Ada 365 di sini. So kalau tengok di sini ada 397 komen. So yang betul-betulnya ada 365 sahaja. Artinya ada yang dah jawab lebih daripada sekali ataupun ada yang saya jawab lepas tu dia reply macam tu lah. Okay, so saya akan start pick di sini. So sesiapa yang saya pick tu, saya akan check sama ada dia ada bagi tak tanya. Lepas tu jawapan dia betul tak 23 patch. Dan kalau dua-dua tu betul, kita pergi kepada dia punya channel untuk tengok sama ada dia ada buka subscription tu secara public dan dia memang ada subscribe kepada channel Blaster Mania atau tidak. Kalau dia memenuhi ketiga-tiga kriteria yang tu, so dialah lucky winner untuk 3DG G17 kali ini. Selepas dia punya identiti lah dikenal pasti nanti. Artinya saya akan minta sama ada dia ni memang Malaysian ke tak, umur dia berapa, kena tengok IC lah. Kalau anda rasa malu-malu, sipu-sipu, rasa rahsia-rahsia sangat, tak nak bagi IC tu kepada saya, so memang saya tak boleh nak bagi ya. So alright, kita mulakan sekarang. Anda dah sedia? Jom. Pick. Siapa? Okay, panjangnya. Nama, Muhammad Zazri Jafar. Okay. Pertama, tanya 60,000 subscriber bro. Okay, ya, ni lah ada subscriber sini. Kepada channel Blaster Mania kerana mencapai 60,000 subscriber adalah diharap agar walau apa pun terjadi kepada scene Blaster di dunia, channel Blaster Mania tetap dikekalkan untuk membawa dunia hobi sejagat Blaster secara khusus dan hobi-hobi lain secara amnya. Long live Blaster Mania. Yeay. Walaupun sedih sekejap tadi. Okay, untuk info kepada anda semua, China memang dah ban Blaster. So berapa lama lagi Blaster akan ada lagi di pasaran, tak pasti. Sama ada adalah yang curi-curi buat ke apa, tak pasti. Ataupun betul-betul dia dah terus tak ada, tak pasti juga. Ataupun era baru dah jadi apa, futuristic punya, macam sci-fi ke, macam tu maybe. So kita tengoklah apa yang akan berlaku nanti. Kalau dah memang tak ada, tak adalah. Okay, kita akan buat benda lain pula. Okay, dan soalan pertama dia dah jawab dengan cemerlangnya. Okay, cemerlangnya. Sebab dah banyak betul, dia dah siap tanya semua kan. Lepas tu tersentuh pula apa yang menyentuh perasaan hati semua fans-fans di sini termasuk Sean lah. Okay. Kita tak nak merepek banyak pula. Yang kedua, okay. Logo Velcro Blaster Mania muncul 23 kali di video tersebut. Yes! Jawapan anda betul sebetul-betulnya. 23 kali ya. So sekarang, dua ni dah berjaya. Dia dah memenuhi kriteria pertama iaitu tanya kepada Blaster Mania. Dan juga jawapan dia betul 23 kali Velcro Patch tu. Dan sekarang kita nak tengok profil Muhammad Jasri Jafar. Kalau profil dia ni, dia memang ada menunjukkan dialah subscriber. Dia ada buka subscription kepada public. So, dialah pemenangnya. Alright, jom. Alright. So, channel. Okay, siap. Ada Taiko bangsa racun TV di sini ya. Low Gaido pun dia ada. Wah, The Light Operating Group pun ada. Galapagos pun ada. Ini memang otai ni, orang lama. Tengok, siap ada ni Tactical Age. Tapi yang penting ada Blaster Mania lah, betul. Okay, so memang dia dah memenuhi ketiga-tiga syarat tadi, iaitu dah jawab soalan satu, dah jawab soalan dua. Dah memenuhi soalan satu dan dah memenuhi soalan kedua ni. So memang tahniah kepada Muhammad Zazri. Zazri betul lah cara macam ni kan. Kalau
terpronounce salah tu jangan marah. Muhammad Zahri Jaafar, Zazri Jaafar. Okey, tahniah kepada anda. Andalah pemenang untuk 3DG G17 kali ini. Okey. Sila hubungi Sean dengan kadar segera. Kalau anda hubungi saya sekarang, so saya boleh postkan barang tu hari ini juga. So cara untuk menghubungi Sean, ini dia. Our WhatsApp. So inilah nombor Sean ya. So WhatsApp sekarang dan tahniah sekali lagi kepada anda. Kepada anda yang tidak dipilih, jangan sedih. Okay, ada lagi giveaway akan datang. Sebab Sean ada banyak lagi blaster di tangan. Mungkin saya akan bagi semua yang ada dalam pegangan saya. Maybe lah, mana tahu kan. Ataupun kita akan bagi benda-benda lain lah. Kalau channel ataupun kalau blaster dah memang tak boleh nak buat, channel Blaster Mania takkan hilang macam tu saja. Cuma tak adalah nak buat review blaster lagi. Kita buatlah review benda lain kan. Okay. So tahniah sekali lagi kepada Muhammad Zazri Jaafar. So andalah pemenangnya. Sila hubungi saya. Yang lain jangan sedih. Dan terima kasih jugalah kepada anda semua kerana sudi mengambil bahagian ya. Alright, video kali ini sampai di sini saja. Saya Sean daripada Blaster Mania. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Seperti biasa, kalau ada. Alright, bye-bye.